안 쌤아 위비스 안 쌤아 안 쌤아 안 쌤아 장이야 겸도 Ringak. Oh. Ini aku nak tengok. Ada ni musim mana? Ayo. Mandi lagi kemana tiket tu? Iya orang kan dengan macam BVS break ko, cakap soal itu keberang wah. Ya senior kelas ko, skill terpemah. Tentang kelas ni teacher orang basket ni barang asalnya tu kena ada student yang babsan foto kairuan ini nampak dari temannya. Master singer ku pak. Ayo sih. Akan betul, akan ikut betul. Nah, kan aku. Panu ni ha. Hati. Ini cincung ni larung ah. Ini langsung orang bahagia semua ni cem? Jogokri. Jogokri. Ah, dia nam jog metel video. Ini ada siang tani ans nama yang jawa. Siang dia tolong beri ni. Langsung orang bahagia ni cem? Jogokri absen mana? Anugri. Anugri, Jogokri. Nalgri. Apa dia ni? Kita playground tu kat sini kau kata kawan. Bisa luang ni setiap tahun kau playground selesai biar kat sini tu kau kata kawan. Jadi mampu bosan jam. Okey. Hei, ruang pin, baik pokoknya pusuk cepat tengen kita tanya. Jarangan tolong mantan yang mah? Tolong apa? Angan hobo. Hobo mah, ram semua demi nukah marak sengmani bunga. Khusyong ikat pun itu penga. Sarang na khusyong ikat ani rang kot nenga. Orang cili kita, orang cili kita. Saya kaya tak neng gimbal dong, hasil saya macam, ada layar. Junior class. Ya biar pot junior kelas ko kelas raya. Ayah ayah di boleh kira agak jauh. Yang junior kelas ni student rangom ah. Ochpu, nama ni tak macam apa?
Yan sing ni direct lo nga. Primary class. BBS Onga tanio class rangkura chakinga. Aba. Mai kun igen to. Nutana jiberi yang agon nimne nasung kubro manusu amang. Ya rangan senior class ni student rangung ah. Tingtang manca wamang ni plak skir ani rango wamang bang ah patian ni rangko matenga. Ya singa rangko mata. Hai nak suruh tadi lain kas kapit okey ni pasport tak nak kau. Hai nak suruh cina. Ada tiga. Hai. Mana? Dum dum dum.
Thank you.